Peraturan Mesyuarat 99, Petua, Datuk Yang Tertua. Saya difahamkan ada di kalangan kita yang mungkin baru balik dari Sabah, tapi saya tak pasti sama ada Yang Berhormat Keningau, adakah beliau sepatutnya dalam kuarantin ataupun tidak, mohon Petua, Datuk Yang Tertua, berkenaan perkara ini. Datuk Yang Tertua, sebagai tambahan, kami daripada Sabah ni, Tuan Yang Dipertua, sentiasa akur kepada setiap perintah yang diarahkan oleh Yang Dipertua berkenaan dengan peraturan-peraturan mesyuarat. Apabila datang ke Semenanjung ini, kita kuarantin 14 hari. Saya duduk di Kuala Lumpur ni, Datuk Yang Dipertua, sudah hampir 2 bulan tak jumpa anak dan bini. Sebab kita tak balik ke Sabah, kerana kita tidak mahu nanti bila balik ke Sabah, kita akan dikuarantin lagi 14 hari. Jadi Yang Dipertua, apa yang saya tahu, Yang Berhormat Keningau ada di dalam dewan ini, dia menghadiri Dewan Undangan Negeri Sabah pada hari Kamis 12 November. Jadi bermakna kalau dikira mengikut hari, dia sepatutnya berada di dalam dewan ini. Kerana asas kita dikuarantin kerana ingin mengelakkan agar ahli-ahli parlimen ini jangan sampai terjangkit COVID ini. Sebab COVID dia tidak memilih jawatan. Dia tidak memilih surat arahan daripada siapa-siapa pun ataupun pengecualian. Jadi minta arahan daripada Yang Dipertua. Terima kasih. Yang Berhormat, saya tak dapat jawab soalan daripada Yang Berhormat Lembah Pantai dengan Sepanggar. Saya akan maklumkan pada SUDR untuk menjawab jawapan dia. Yalah, saya kena dapat penjelasan. Tapi mungkin sebelum mendapat penjelasan, lebih selamat jika... Kejaplah, peraturan mesyuarat biarlah saya bercakap. Yang Berhormat ni semua nak bercakap serentak. Sekejap lagi, Sepanggar dengan Lembah Pantai, saya akan dapat kepastian daripada SUDR. Jadi kalau yang lain boleh tunggu sebentar, saya tidak boleh menjawab soalan. Saya biarkan Yang Berhormat Menteri mulakan jawapan dan kemudian saya minta dalam beberapa minit untuk mendapat jawapan bertulis dan saya akan baca jawapan tersebut. Boleh tak? Terima kasih. Ini betul, izinkan saya. Mungkin sebelum kita mendapat jawapan tersebut, mungkin for safety, mungkin satu petua supaya YB dari Keningau untuk keluar dari dewan ini, because we want to lean on the safety side dalam isu infectious disease. Sekian, terima kasih. Yang Berhormat, saya tak dapat buatkan kenyataan tersebut sebab saya kena mendapat kepastian. Yang Berhormat mesti faham bahawa kalau mereka masuk daripada pintu depan, itu dalam bidang kuasa pihak-pihak berkuasa parlimen. Yang Berhormat ada dalam dewan sekarang, saya tidak boleh suruh dia keluar setakat saya dapat kepastian pada SUDR. Jadi saya nak minta masa, boleh tak berlaku adil juga kepada saya? Biar saya dapat kepastian pada yang dibawa oleh Yang Berhormat. Datuk Speaker, tak bolehkah kita minta Yang Berhormat Keningau berdiri dan menjelaskan kepada Dewan Yang Mulia ini sama ada beliau telah melalui 14 hari quarantine period? Itu sahaja yang kami minta. Yang Berhormat, saya nak cuba selesai. Saya faham, tapi kalau Yang Berhormat nak suruh saya tanya dia sekarang, saya rasa biar saya dapat kepastian daripada pihak parlimen. Kalau minta dia bagikan kepastian. Tak, kalau YB Keningau berdiri dan cakap bahawa beliau sudah berkuarantin sejak bila sampai ikut bila. Arahan speaker lah. Speaker ada kuasa. Itu dalam hasil kita recorder, kita satisfied. Kita satisfied. Jadi saya rasa simple saja. Minta YB Keningau berdiri. Tapi Yang Berhormat kena berlaku adil kepada semua pihak. Sebab kalau Yang Berhormat nak suruh dia bangun, dia jawab. Saya tak tahu apa yang jawapan yang telah dia beri secara rasmi ataupun tidak. Jawapan dalam Dewan Yang Mulia ini bagaimana nak jadi tak rasmi? Kalau itu yang Yang Berhormat sebut, jadi maknanya keputusan yang perlu saya buat, kita kena reses sementara nak dapat kepastian daripada doktor dan hospital. Okey, kita reses sekarang kerana ini perkara yang penting. Adakah Yang Berhormat nak jangan arah saya, biar saya dapat kepastian. SUDR ada di belakang. Boleh tak Yang Berhormat benarkan saya? Sebab kalau nak cakap pasal Yang Berhormat ada dalam Dewan, kita kena dapat kepastian pukul berapa dia berada dalam Dewan. Sebab dia dah ada jawapan. SUDR maklum pada saya, dia akan bagi jawapan sebentar. Dia minta Yang Berhormat Menteri sambung. Sekejap tunggu. Minta jawapan bertulis. Silakan. Pada pagi tadi saya terima satu pemberitahuan mengenai Yang Berhormat tersebut. Saya telah difahamkan bahawa beliau telah memaklumkan bahawa Yang Berhormat Keningau telah mendapat release order daripada Kementerian Kesihatan Malaysia pada 23 November 2020
dan juga wristbandnya telah dipotong oleh Pejabat Kesihatan Daerah Lembah Pantai pada 23 November 2020 selepas menjalani kuarantin dan juga didapati testnya resultnya berapa hari itu yang speaker, berapa hari kuarantin? Kuarantinnya seperti yang di yang saya dapat lah ya. Sekejap. 12 hari bulan 11 sehingga rilis tersebutlah 23 November. Because kita dapat maklumat Datuk Yang Dipertua, he was spotted in Kota Kinabalu on the 13th. Maknanya 12 dia hadir mesyuarat Dewan Undangan Negeri, 13 he was spotted in KK. So persoalan kita di sini, even ya, kalaupun dia 12 hari bulan itu dia berada di Kota Kinabalu, bermakna dia baru 12 hari. Datuk Yang Dipertua, kalau saya boleh kongsi, sewaktu saya datang ke Kuala Lumpur ini dulu, saya buat testing di klinik kerajaan dan swasta. Tested negatif, test COVID. Tapi apabila sampai di airport KLIA, Datuk Yang Dipertua, kita dimaklumkan oleh pekerja yang ada di KLIA, tidak ada exception. Faham. Jadi maknanya di sini, kenapa ada berstandard? Saya faham. Saya sebenarnya bertindak mengikut KKM dan NKN lah kan. Saya tak ada, tak punya resource untuk memantau semua alih-alih yang berhormat. Tuan Speaker, mana boleh Tuan Speaker kata dokumen. Tak boleh. Sekejap lah, saya cakap. This is your house. Sekejap. Ini soal parlimen. This is your house. Sekejap. Ini soal parlimen. So, saya dapat... Ini keperluan parlimen. Boleh tak saya cakap? Saya nak menjawab ni. Boleh? Jadi saya mendapat pemberitahuan bahawa beliau dikuarantin dari 12 November dan telah testnya negatif dan diberi clearance dan wristbandnya dipotong pada 23 November. Itu yang maklumat yang saya dapatlah. Jadi kalau inginkan saya memeriksa dengan lebih lanjut, maka saya perlu masalah. Kuarantin di mana tu? Kuarantin di mana? Speaker. Kenapa berlaku perbezaan? Tuan Speaker, kalau 12 hari bulan kena kuarantin, campur 14, 26 hari bulan baru boleh masuk dewan. Itu saya cakap. Speaker, you are a learned person, Speaker. You are a learned person. Kita bukan sini tanya soalan sebab kena tanya soalan. Sebab ini sudah pun pecah peraturan. Itu sebab saya follow. Saya follow nasihat KKM. Langgar peraturan ni. Datuk, hari ke-13 kita memakai gelang merah. Dengan Presiden saya boleh kongsi. Hari ke-13 kita memakai gelang merah dan we were tested on the 13th day. Dan pada ketika hari ke-13 itu kita disahkan negatif. Dan itu pun pihak hospital tidak membenarkan kita potong. Only after the next day baru kita dibenarkan untuk potong. Kalau begitu, biar saya hubungi pihak yang berkuasa, Pejabat Kesihatan Daerah Lembah Pantai ini, untuk mendapat maklumat yang lebih Datuk lanjut. Speaker. Bagaimana tapi, ini boleh tapi terjadi. Tapi keputusan Datuk Yang Dipertua, Keningau should not be allowed to enter Dewan. Yalah, sebab saya ikut. Saya ikut release order tu. Datuk Speaker. Saya tak ada, saya tak adalah pula saya call untuk question tu untuk mempersoalkan release order. Saya cuma ikut apa yang KKM beri pada saya, apa yang MKM beri pada saya. Tapi Datuk kalau diperlukan untuk kita memakai kad ini. Saya faham. Kalau saya boleh kongsi, kita memakai kad ini, Datuk Dipertua melimitkan 80 orang. Mainly because kita ingin meminimalkan risiko. Faham. Yang Berhormat Keningau datang daripada Sabah kurang 14 hari, itu lagi risiko kepada kita, Datuk Yang Dipertua. Datuk Speaker. Kalau begitu, izinkan saya sedikit masa untuk menghubungi Pejabat Kesihatan Daerah Lembah Pantai ini yang release band tu, Datuk Speaker, untuk mendapatkan maklumat lebih lanjut lah. Saya cuma ikut apa yang diberikan kepada saya. Sementara itu kita nak satu ruling, Keningau tak boleh masuk dewan langsung. Ya, saya telah minta yang berhormat keluar daripada tidak menghadiri dari tadi. Okey. Ya. Kami juga ingin tahu, Speaker, apa alasan daripada Kementerian Kesihatan ataupun Pusat Kesihatan. Saya akan hubungi. Kerana itu lebih kurang daripada 14 hari. Terima kasih. Saya akan hubungi. Datuk Speaker. Kita nak tahu juga kuarantin di mana tu. Datuk Speaker. Baik, get the result from DG lah. Get DG Datuk Speaker. To make a statement on this issue. Sorry? Datuk Speaker. DG kena buat statement atas isu ini. Datuk Speaker. Datuk Speaker. Ini release order ini has to be taken with a lot of suspect.
kita semua tahu pada Khamis ini ada undi. Maka itulah mereka ini diberi sedikit kelonggaran. Jangan kita sewenang-wenangnya bersetuju kepada kementerian sedemikian. Tak apa. Jangan panjangkan masa lagi. Saya akan hubungi pihak berkuasa yang berkenaan untuk meminta maklumat. Ya. Sentuh maklumat Datuk Dewan Pertua, kita ada gambar juga. Saya bukan. Kita ada gambar. Dia berada di Sabah. Saya tak boleh mantau setiap orang tau. Saya akan bertindak mengikut apa yang saya dapat. Tapi kalau diperlukan saya meminta maklumat yang selanjutnya, beri saya sikit masa, saya akan kontak. Ya.